Teacher. Cik berharap anak-anak murid cikgu yang berada di rumah berada dalam keadaan sihat semuanya. Baiklah, hari ini kita akan belajar tajuk meriahnya perayaan buku teks muka surat 85. Jika anda semua sudah bersedia untuk belajar, jom kita mulakan pelajaran pada hari ini. Sebelum kita mulakan pelajaran, kepada yang baru masuk channel cikgu, anda dah tekan butang subscribe tak? Kalau belum, perlu tekan butang subscribe di bawah dan juga tekan butang lonceng. Terima kasih. Jom kita sambung pelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, tajuk pelajaran kita pada hari ini berfokuskan kepada standard kandungan 4.2.1 iaitu melafazkan dan melagukan syair dengan irama yang sesuai serta menyatakan idea keseluruhan syair. Jadi, di akhir pelajaran, murid seharusnya dapat melagukan syair dan juga menyatakan idea keseluruhan syair yang dilagukan. Baiklah, kita mulakan dengan aktiviti yang pertama iaitu melagukan syair. Anda boleh rujuk muka surat 85. Syair meriahnya perayaan dengan iringan muzik latar menggunakan irama hiasan. Negara Malaysia, namamu terserlah. Perpaduan utuh, musuh pasti kalah. Harmoni di rumah, juga di sekolah. Raikan persamaan, usah berbalah. Rumah terbuka, selera makan bersama, jalinan mesra. Rakan taulan seperti saudara, susah dibantu tanpa berkira. Pelbagai bangsa, aneka budaya, semangat berpadu, mewarnai raya. Saling menghormati, saling percaya. Jaga kesopanan dalam media maya. Pelbagai kaum, warisan persembahan. Suasana ceria, jelas kemeriahan. Berganding bahu, warisan dipertahan. Seni dan budaya, penuh keindahan. Macam mana murid-murid? Anda telah dapat melagukan syair? Jadi, kita akan teruskan pelajaran dengan melihat maksud setiap rangkap syair yang telah anda lagukan tadi. Kita lihat dahulu rangkap yang pertama. Negara Malaysia, namamu terserlah. Perpaduan utuh, musuh pasti kalah. Harmoni di rumah, juga di sekolah. Raikan persamaan, usah berbalah. Dalam rangkap ini, penyair meminta kita untuk sentiasa menjaga keharmonian dengan cara meraikan persamaan antara kaum agar perpaduan di Malaysia tetap kukuh dan utuh. Baiklah, untuk rangkap yang kedua, rumah terbuka, juadah berselera, makan bersama, jalinan mesra. Rakan taulan seperti saudara, susah dibantu tanpa berkira. Dalam rangkap ini, penyair meminta kita untuk menjadikan rakan taulan ataupun jiran tetangga seperti saudara sendiri yang perlu dibantu setiap masa apabila mereka berada dalam kesusahan. Seterusnya, rangkap yang ketiga.
pelbagai bangsa aneka budaya, semangat berpadu mewarnai raya, saling menghormati, saling percaya, jaga kesopanan dalam media maya. Untuk rangkap ini, penyair meminta kita untuk saling menghormati, saling mempercayai dan sentiasa menjaga kesopanan pada setiap masa. Baiklah, seterusnya rangkap yang keempat. Pelbagai kaum warisan persembahan, suasana ceria, jelas kemeriahan. Berganding bahu warisan dipertahan, seni dan budaya penuh keindahan. Untuk rangkap ini, penyair meminta kita untuk sentiasa menjaga dan memelihara warisan, seni dan budaya pelbagai bangsa di Malaysia. Murid-murid, sekarang mari kita lengkapkan dialog di bawah. Syair tadi menceritakan tentang perpaduan di Malaysia yang sentiasa kukuh dan harmoni. Penyair menyarankan agar kita menjadikan kawan pelbagai kaum dan bangsa sebagai saudara yang perlu dibantu. Selain itu, penyair berharap agar kita semua saling menghormati, saling mempercayai dan bersopan santun dalam kehidupan seharian. Akhirnya, penyair juga berharap agar warisan seni dan budaya pelbagai kaum sentiasa dipelihara. Seterusnya, mari kita membuat rumusan keseluruhan syair. Rumusan keseluruhan isi syair ialah kita mestilah sentiasa mengekalkan perpaduan dalam kalangan rakyat yang berbilang bangsa dan kaum di Malaysia. Baiklah murid-murid, sekian sahaja pelajaran kita pada hari ini. Bagaimana? Cikgu harap anda dapat menguasai isi pelajaran dengan baik. Untuk tugasan ini, anda dikendaki yang pertama untuk merakamkan video anda bersyair dengan irama hiasan dan hantarkan video anda kepada guru masing-masing. Yang kedua, anda dikendaki untuk menjawab tugasan dalam Google Form di bahagian description. Sekian sahaja daripada cikgu. Semoga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!